Saya percaya di atas sokongan yang sedia ada setakat ini. Saya sebagai Menteri Pertahanan untuk menceritakan betapa pentingnya erti kemerdekaan dan juga sekiranya masih lagi anak-anak muda yang masih lagi leka dengan pelajaran, so kita mengharapkan untuk mendapatkan sokongan erti kemerdekaan ini. Assalamualaikum. So alhamdulillah hari ni seronok. So bila seronok, bangun pagi seronok, bila tengok orang rumah, tengok abang seronok, abang seronok tak malam tadi bang. Abang seronok, ayam pun seronok, beronok nampak tak seronok. Tengok bola kau jangan tengok lain pula. So benda-benda ni. Hari ini apa yang saya nak nyatakan tentang kemerdekaan. Sekarang dah maju Malaysia. Dulu kalau 50 tahun dulu nak cari internet payah. Dan hari ini bila merdeka, jangan jadi huru-hara. Tengok di luar negara. Kita tak nak seperti itu. Hari ini Malaysia di luar negara melihat negara yang aman. Jangan dengar duk cerita orang kat luar sana. Duk kata kita, duk kata ini. Satu Malaysia. Ini yang saya nak nyatakan.